Saya nak memulakan presentasi saya pada malam ini dengan mengucapkan ribuan terima kasih kepada tuan-tuan dan puan-puan kerana sudi datang pada malam ini untuk mendengar kita kami bertiga untuk mengulas sepatah dua kata tentang laporan yang begitu penting. Sebenarnya laporan audit ni ada mengandungi banyak kandungan. Saya fikir bahawa tuan-tuan dan puan-puan telah membaca sedikit berita tentang laporan audit ni termasuk ulasan yang diberi oleh IGP tentang senjata, tentang kereta dan juga tentang bahan-bahan yang mungkin telah terjatuh ke dalam lautan yang berharga ringgit Malaysia 1.33 juta. mungkin tuan-tuan dan puan-puan juga telah baca tentang K-pop harga untuk membawa artis K-pop yang sedang Uh, di uh, akan dijelaskan oleh menteri uh, Syabri Chik uh, 1.6 juta kos untuk membawa uh, artis K-pop ni ke dalam Malaysia, ke, ke dalam Malaysia dan juga bukan saja 1.6 juta dibelanjakan ke atas artis K-pop tetapi lebih daripada 100 ribu juga telah dibelanjakan uh, uh, di atas blogger uh, lebih kurang 100 blogger telah dibayar lebih daripada rm ringgit seorang Untuk blog tentang Hari Belia Negara ini Dan juga tentang jam Yang ATM telah memperolehi dengan harga RM3,810 Untuk satu jam yang sebenarnya berharga RM100 saja Ini adalah beberapa contoh saja Contoh yang saya memberikan Uh, pada uh, awal presentasi saya adalah jumlah yang bukan banyak. Kerana saya uh, mendapati bahawa kalau saya cakap dalam bilion-bilion dalam uh, menggunakan angka lebih daripada satu bilion, kebanyakan orang awam tidak tahu bilion ni adalah apa kerana tak pernah tengok. Uh, jadi mungkin million pun tak pernah tengok lah, tapi million ni lebih senang untuk memberi uh, untuk menggambarkan. Dan kalau macam jam tangan tu 3,800, memang banyak orang boleh menggambarkan uh, betapa banyaknya ketirisan dan rasuah yang berlaku di kerajaan uh, persekutuan yang, di, uh, uh, yang dipimpini oleh Datuk Seri Najib. Pada malam ini saya nak menjawab tiga soalan yang penting yang menggunakan fakta-fakta daripada laporan kedua audit negara 2012 ni. soalan yang pertama ialah apakah jumlah kos jumlah kos kepincangan urus takbir, ketirisan dan juga rasuah yang diterbitkan dalam dalam laporan kedua Ketua Audit Negara ini. Kerana kita ada kita telah membaca banyak-banyak contoh yang telah dipaparkan di surat khabar tentang ketirisan ini tetapi saya belum lagi uh, ada baca uh, sesiapa pun yang uh, telah membuat satu rumusan satu uh, anggaran tentang jumlah dalam uh, laporan ini uh, yang uh, mengatakan kos uh, ketirisan dan juga rasuah ini dan uh, mengikut itu-itu soalan kedua ialah apakah anggaran kos ketirisan dan juga Uh, rasuah ini di Kerajaan Pusat. kerana laporan audit ini adalah satu gambaran saja. Ini bukan laporan keseluruhan yang melibatkan semua uh, semua kementerian di uh, di Kerajaan persekutuan. Jadi kita mesti menggunakan laporan ini untuk membuat satu anggaran kos uh, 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 untuk uh, taxpayer di seluruh negara di seluruh Kerajaan persekutuan Dan ketiga. Yang terpenting sekali di pandangan saya ialah bagaimana kita boleh menangani masalah ketirisan dan juga rasuah ini. Apakah program-program ataupun langkah-langkah yang boleh diambil oleh kerajaan Barisan Nasional jikalau mereka ada niat yang baik dan jikalau Pakatan Rakyat adalah pemerintah di uh, di kerajaan persekutuan, apa langkah-langkah yang uh, kami boleh ambil untuk Uh, mengurangkan ketirisan ini. Okey. Sebenarnya laporan audit uh, negara ini bukan satu buku saja. Kat sana saya telah membawa empat buku uh, di mana kandungan-kandungan dan juga kajian laporan ke, uh, ketua audit negara telah uh, telah membentangkan dan ada empat jilid. Empat jilid ini lebih kurang uh, 2000 muka, muka surat. Uh, jilid yang pertama dan kedua ialah laporan kedua, ketua audit mengenai aktiviti kementerian, jabatan dan juga uh, pengurusan syarikat uh, kerajaan persekutuan. Itu adalah jilid pertama dan jilid ke kedua dan juga ada dua lagi jilid uh, tentang pengurusan aktiviti badan berkanun uh, ataupun uh, yang dipanggil uh, statutory bodies. Ada banyak orang yang mengabaikan kedua-dua jilid ini kerana mereka tidak fikir bahawa badan berkanun ini adalah penting. Tetapi memang begitu penting. Kita tidak boleh mengeluarkan uh, laporan uh, mengenai syarikat berkanun ini kerana uh, Kerajaan Persekutuan juga menyalir, uh, menyalurkan banyak dana kepada syarikat-syarikat seperti ini yang saya akan jelaskan nanti. Okay. Jadi ada banyak kandungan dalam empat-empat jilid ini. Uh, dan pada keseluruhannya ada 64 kajian yang terperinci yang telah dilakukan oleh Ketua Audit Negara yang merangkumi hampir kesemua kementerian dan juga beberapa jabatan dan juga badan berkanun. Okay. Uh, tetapi ini adalah sampel uh, kecil saja dan ini laporan ini memberi satu gambaran uh, mengenai ketirisan yang sebenarnya. So it gives us only a snapshot Memberi satu gambaran saja Bukan, walaupun Kajian itu terperinci tetapi Bukan menyeluruh Ini bukan satu kajian yang Telah mengkaji Seluruh jabatan misalnya Di Kementerian Pendidikan tetapi mereka Memetik satu dua jabatan Daripada Kementerian Pendidikan Saja tetapi Untuk 64 Isu ini memang Adalah kajian yang terperinci Okay, apa maksud uh, ini? Apa maksud uh, laporan ketua audit negara ini? Kita boleh menganggap uh, laporan ini sebagai tip of the iceberg, di mana uh, apa yang uh, ket, laporan ketua ketua audit negara ini me, uh, memaparkan hanya uh, iceberg di atas, tetapi ada banyak lagi keterisan dan juga rasuah di bawah yang belum lagi uh, kita temui. Yang saya rasa kita mungkin tahu sedikit sebanyak, tetapi ada banyak yang masih lagi tersembunyi di bawah. Okay. Jumlah pembaziran yang telah dikenal pasti di laporan ketua audit negara ini termasuk pembayaran yang jauh lebih mahal berbanding dengan harga pasaran seperti jam-jam yang dibeli oleh RTM, kenaikan kos kerana memilih kontraktor yang tidak berpengalaman ini memang merupakan satu daripada sebab kenapa perbelanjaan kerajaan pusat ni selalu naik dan kenapa kerajaan pusat ni selalu mesti memohon bajet tambahan kerana selalu mesti menanggung kos kerana ada projek yang selalu di di diserahkan dengan lewat Program yang tidak uh, bawa apa manfaat pun kepada rakyat dan jikalau dibatalkan, saya rasa tuan-tuan dan puan-puan uh, juga tidak akan merasakan apa-apa uh, kesan negatif jikalau program-program ini dibatalkan. Uh, program yang setengah jalan, mungkin jalan 10% saja, 90% lagi itu tidak uh, jalan, dijalankan uh, dan juga ganti rugi tertentu ataupun LAD charges sepatutnya kerajaan ada hak untuk uh, mengambil balik uh, LED charges ni daripada pemaju ataupun syarikat-syarikat pem, uh, yang menyerahkan projek dengan uh, lewat tetapi uh, kebanyakan kes-kes seperti ini tidak di, di uh, follow up oleh kerajaan dan uh, last sekali ialah kegagalan untuk memungut cukai ataupun hasil ini adalah beberapa daripada sebab-sebab penting sebab-sebab utama kenapa jumlah pembaziran ini begitu banyak yang dilaporkan oleh Ketua Audit Negara jadi saya telah membuat satu kajian di mana saya telah menganggarkan ketirisan dan juga pembaziran untuk setiap daripada 64 kajian yang telah dipaparkan di laporan Ketua Audit Negara ini dan saya mendapat satu angka yang sungguh menakutkan Angka ini adalah 6.5 bilion ringgit. Tadi saya kata dalam uh, uh, ribu-ribuhan ataupun uh, dalam juta-jutaan mungkin tuan-tuan dan puan-puan boleh mendapatkan satu gambaran. Tetapi jumlah ketirisan yang saya anggarkan dat, telah dinyata, yang telah dinyatakan dalam laporan ketua audit negara ini lebih kurang 6.5 bilion ringgit. Kerajaan Persekutuan uh, telah membazirkan 57 bilion dan juga badan berkanun seperti Kazana, seperti universiti-universiti uh, yang uh, telah di dikaji dalam laporan ketua audit ini telah membazirkan sebanyak 08 bilion. Apabila kita campur uh, jumlah ini adalah 65 bilion untuk memberi satu bandingan, ini adalah dua kali ganda penjimatan yang uh, kerajaan kata uh, kerajaan akan menikmati selepas uh, harga minyak menaik uh, 20 sen. Jadi timbalan menteri itu kata ini bukan harga minyak yang naik, ini uh, uh, kerana kita menurunkan subsidi, tapi kepada rakyat kita mesti membelanjakan lebih duit uh, apabila kita pergi ke petrol pump. Jadi ini memang adalah satu jumlah yang besar, akan tetapi ini bukan saja uh, uh, jumlah penjimatan yang kita boleh menikmati jikalau kita menurunkan ketirisan dan juga rasuah. Sekarang apabila kita mengkaji bajet 2013 perbelanjaan kerajaan pusat lebih kurang 250 bilion ringgit. Ini tidak termasuk a uh, bajet tambahan yang baru-baru ini telah diluluskan di dewan. Jadi ini adalah 2 150 bilion. Daripada 250 bilion ini, uh, serat, serat, 200 bilion adalah perbelanjaan pengurusan ataupun operating expenditure. Daripada 200 bilion ni, 100 bilion kita lebih kurang tak boleh disentuh kerana adalah uh, emolumen ataupun gaji yang dibayar kepada pejabat awam, uh, pension dan ganjaran dan uh, last kali ialah bayaran khidmat hutang ataupun debt servicing. Ini memang tidak boleh diturunkan uh, dengan begitu senang. Tetapi untuk 100 bilion lagi yang termaksud uh, pemberian grant, bekalan dan perkhidmatan supplies dan services, subsidi perolehan aset dan dan lain-lain lagi, semua ini boleh di uh, kita boleh mendapatkan penjimatan daripada operating expenditure ini. Dan juga 50 bilion lagi uh, adalah perbelanjaan pembangunan ataupun development expenditure dan apabila kita campur kedua-dua ini kita boleh dapatkan 150 bilion dan jikalau kita boleh mendapatkan penjimatan bukan banyak 20% saja 20% saja penjimatan kepada kerajaan pusat akan kita boleh dapatkan penjimatan sebanyak 30 bilion ringgit amount yang saya cakap tadi ialah 6.5 bilion yang telah dikenalpasti sebagai ketirisan di laporan Ketua Audit Negara. Tetapi apabila kita extrapolate kepada kerajaan pusat perbelanjaan kerajaan pusat dengan penjimatan 20% saja memang ketara bahawa jumlah yang besar boleh dijimatkan jikalau kerajaan ada niat untuk menangani masalah ketirisan dan juga rasuah. Okey. Bagaimana, last sekali bagaimana penjimatan ni boleh dicapai uh, Ketua Audit telah memberi 143 cadangan dalam laporan Ketua Audit Negara Saya hanya mahu uh, mem-highlightkan enam saja Enam saja Pertama sekali, syarikat-syarikat yang tidak boleh melaksanakan projek dengan sempurna mesti disenaraikan hitam They must be blacklisted itu merupakan satu cadangan utama daripada laporan Ketua ketua di negara. Tetapi sebagaimana yang saya tahu ke, uh, bukan banyak syarikat-syarikat seperti telah di blacklisted ataupun selepas mereka di blacklisted orang di belakang syarikat-syarikat ini akan menubuhkan syarikat yang baru, syarikat kroni yang baru dan menggunakan nama yang baru untuk mendapatkan kontrak daripada kerajaan. Itu memang satu perkara yang tidak boleh diterima. Kedua, charge LED ataupun ganti rugi uh, tetap mesti dikenakan mesti dibayar kepada kerajaan seperti di KLAE 2 di mana uh, projek telah dikendala telah di uh, tergendala telah di uh, akan diserahkan dengan begitu lewat dengan kos yang lebih tinggi pemaju ataupun uh, developer tu mesti membayar LED kepada uh, kerajaan. Ketiga SPRM mesti menyiasat setiap kontrak yang diberikan kepada syarikat yang tak berpengalaman. SPRM mesti ada political will untuk menyiasat kenapa syarikat-syarikat seperti ini yang uh, laporan Ketua Audit Negara telah uh, berkata bahawa mereka sememangnya tidak berpengalaman termasuk syarikat yang beri, diberikan kontrak di bawah open tender. Open tender ni digunakan uh, sepatutnya untuk menjimatkan duit tetapi pada hakikat ni apabila dilaksanakan oleh kerajaan Barisan Nasional telah disalahgunakan dan uh, diberikan kepada syarikat kroni yang tidak berpengalaman langsung dalam bidang-bidang yang uh, yang mesti dilaksanakan. Dan uh, keempat, jikalau rasuah terlibat orang yang bertanggungjawab mesti didakwa di mahkamah termasuk menteri. Baru-baru uh, ini Datuk Seri Dr Mahathir uh, Tun Dr Mahathir telah, telah berkata bahawa jikalau menteri itu uh, didapati uh, apa ni uh, bersalah ataupun mesti bertanggungjawab Uh, oleh kerana uh, penyalahguna kuasa di bawah uh, uh, di bawah laporan Ketua Audit Negara ni mereka mesti letak jawatan. Saya rasa itu tidak wajar. Kalau mereka benar-benar bertanggungjawab, mereka sepatutnya didakwa di mahkamah. Jikalau ada rasuah termasuk menteri-menteri uh, yang pergi ke Switzerland ataupun Geneva dan membelanjakan kos lebih daripada 300,000 ringgit untuk uh, lawatan sambil belajar untuk 4 hari saja. Kalau menteri-menteri ini dijumpai di, uh, bersalah, mesti bukan saja dipecat tetapi didakwa di mahkamah. Okey. Uh, kelima, penilaian untuk setiap projek dari segi pencapaian objektif mesti dilakukan. Jadi uh, selepas satu projek dijalankan, satu uh, evaluation mesti dijalankan untuk uh, uh, untuk uh, tengok sama ada pencapaian yang uh, mahu di Uh, di, di, yang yang sepatut, sepatutnya di, dicapai oleh projek ini uh, sama ada uh, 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 matlamat ini telah di, dicapai. Uh, dan last kali untuk public accounts committee ataupun uh, jawatan kuasa kira-kira wang mesti dibuka kepada orang awam uh, seperti yang dilakukan di negara-negara demokratik supaya semua orang awam yang ada uh, uh, minat terhadap Laporan Ketua Audit Negara ini boleh uh, menyaksikan soalan-soalan uh, dan juga menyoal Menteri- Menteri yang tertentu yang uh, akan uh, dipanggil untuk memberi uh, sebagai saksi untuk memberi kenyataan uh, kepada Public Accounts Committee. Itu saja. Jikalau Kerajaan Barisan Nasional ada niat, jikalau Menteri Kewangan uh, merangkap Perdana Menteri Datuk Seri Najib uh, ada niat untuk menangani masalah ini, dia mesti memberi satu jawapan terhadap laporan ketua audit negara tetapi soalnya adakah kerajaan barisan nasional ada niat untuk menangani isu ini that is the six, that is the 30 billion ringgit question itu adalah soalan uh, yang uh, akan mungkin akan menjimatkan uh, menjimatkan negara kita ni lebih kurang 30 bilion ringgit. Tetapi saya fikir tuan-tuan dan puan-puan juga tahu bahawa sememangnya Perdana Menteri kita ni tidak ada niat langsung untuk menangani masalah ni terutamanya memandang bahawa pemilihan AMNO akan berjalan tidak lama lagi. Terima kasih.